tu. Kaki dia pula tak ada, tak ada kuku kan. Tu kan tak boleh nak cengkau. Come on goat, you can do it. Tapi kalau dia pandai, dia pergi sana balik. Haa, kan? Haa, dia haiwan. Bangladesh kan? Nepal. Oh, Nepal. Nepal. Malam ni buat suri ya? Malam ni boleh buat biju lah. Ini jangan lepas, jangan lepas. He looks like he can't use his legs. He looks like he can't use his back legs. Pikul, pikul! Tak payah lah. Oh, tak payah. Oh, yeah, his leg, the problem. So it said he broke his leg and he fell down. Berapa hari? Hari. Tak dengar, Pak? Tak dengar? Tak. Suara kami. India Miaka, siapa penyapu, tak ada peduli lah. Step in. This is the... Seorang kan? Ah. It's really good lah. Baguslah, bayar. KTM award lu dapat lah. Lepas semua dah abang. Okay, abang tu dapat kaki. 200 sudah mari. Apa? Mana Honda? Lepas. Okay. Hari Sunday kan? Eh, ah, dia berkaki ada masalah sikit.